Tapi kalau ikutkan doktor cakap tadi lagi, kalau kata doktor lah kalau tak hari ni, esok lah. Tak boleh selamat dah. Tengah macam serius sangat tadi. Agak serius lah condition dia. So lebih kurang dia terlibat dengan COVID ni, terlibat lah. Kalau nak cakap dia serius dah masa 2 minggu lepas lah. So last case saya jumpa dia seminggu sebelum 2 minggu lepas tu. Itulah last, lepas tu kita tak jumpa dah. Kuarantin kat mana sah? Sedang. Kau sadar? Dia kena bila? Ya. Ayah kena bila? Dia ni dialisis, ni ayah kandung tau. Ni ayah kandung saya, family saya agak ada pecah-pecahan je. So, nak kata rapat, yes, agak rapat juga dengan orang tua ni, tapi tak adalah nak cakap kerap dengan dia tu, tidak sangat. Dia kena tu selepas, kalau ikutkan dia check, kalau nak ikutkan cerita, lepas saya jumpa dia tu, check tu, baru dia dapat tahu lah dia kena. Oh, lepas jumpa awak jumpa? Sebab, tapi adik saya tak ada. Adik saya semua dengan dia tak kena pula. Tu lagi pelik kan. Oh, dia juga dengan adik awak Swab test? Kena. Saya memang kena buat. Saya selalu buat juga. Tapi tak apa. Walaupun sekarang ni event dalam keadaan MCO ni ada bagusnya juga. Contohnya memang kalau event-event yang besar memang akan kena swab test dulu. So itu kita sangat terima kasih lah sebabnya sponsorship untuk swab test. Nama ayah tu siapa? Nama ayah? Ya. Nama ayah siapa? Salihuddin. Ni Umur? ya. Umur dia? Orang tua saya sekarang lebih kurang 60 lebih lah. Yalah. Masih tengah kuarantin kat sedang lagi ya? Tapi bagi Lan tu ni kan, bila keadaan macam ni, apa Lan punya langkah berjaga-jaga? Sebab Lan pun berjumpa ramai orang. Yes. So apa? So sebenarnya macam ni lah pendapat saya lah. COVID tu lah, bila saya nampak depan mata saya sendiri, tengok adik saya okey je, negatif je. Walaupun dia jaga orang tua saya. So kalau nak kena je. Kalau tanya pendapat saya lah. Lan ada ambil langkah macam ambil vitamin ke apa ke untuk berjaga-jaga lah. So far daripada banyak minum air sejuk, saya banyak minum air panas lah juga. Sebab apa? Memang kalau ikutkan memang KKM pun galakkan minum air panas. Dan sejak Abah kuarantin, ada call ke apa tak? Ada Tak boleh call, tak boleh apa pun. Doktor akan bagi tahu kepada mak tiri saya. so masih you akan update? Adik akan update. Adik akan dengan Tapi kalau ikutkan doktor cakap tadi lagi, kalau kata doktor lah kalau tak hari ni, esok lah. Tak boleh selamat dah. dengan condition dia teruk. Tadi kata dia ada diabetes. Untuk saya dia macam-macam penyakit. Yalah, dia komplikasi macam penyakit tu yang Dia ada macam-macam penyakit. Tapi walau macam mana pun, dengan kuasa Allah, dengan izin Allah, saya cakap realiti memang kita macam mana perjalanan, itulah perjalanan dia. So anything happen pada bapak you dah terima dah mentally memang kena itulah. Sebab ini untuk saya, walaupun dia tak menjaga saya daripada kecil, tapi kalau dia tak ada, saya pun tak ada kat sini. 60 lebih. Itu je. Dia duduk mana lah? UK Perdana. UK Study buat tu. Itulah. Tapi ayah yang belia saya masih sampai sekarang alhamdulillah sihat walafiat. tapi walaupun nak berpisah, dan still juga contact. Perlu. Sebabnya pada saya, kalau saya tidak open minded masa keadaan saya terima keadaan macam tu kan, saya rasa saya tak percaya kepada perjalanan yang Tuhan tulis lah. Jadi bila saya rasa ni semua Tuhan dah tulis, saya terima seadanya. Betul apa?